kalah ini mun lawan Mas Hakim boleh mun lawan Syekh Hakim boleh menang. Saku terus bertanak pun. Ya boleh. Yang ya boleh. Mana? Ya kita. Ni dah boleh, we orang benda pakai. Kita ni ada okey. 3, 2, 1, go. Kami doang betul ke ya? Nee, kami dah nak okay. Ya, nak kuning dah. Orang anda yang kucing mulu. Ya, ya. Oh, ya. Ya, betul lah. Bang, apa yang tak beli nak bit cue? Data dengan ada. Tapi dengan sak. Oh, sak tambah lah. Minta. Dia kan noh dah. Ai noh. Mahal ke? Kalau pun. Aku beli 40 lebih, 49. Eh, ada ke? Oh. Bit ke apa? Cepat. Oh, buat ke? Ai roll kat buat. Leh, eh. Ala, ala. Ala. Oh. Ai roll kat buat. Ai roll kat buat. Ya. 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 Ready set. Ready set. 3 2 1 go shoot. Second bay, show bay. Alright. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot! Oh, empat rem. Empat rem, senggol. Okay, B. 2, 1. Third bay, show bay. Ama, nang banyak lah ama. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot! Apa ya? Amal lah. 4-0. Kau juga macam amal. Alright. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot! Ayo! Ya, memetuk di situ. Aduh. Sin, B. Show, B. Sin. Aduh. Ready, set. Dia dengan Nado. 3, 2, 1, go, shoot! Untuk di sini! Wow! Okay, habis. Nak tempat merah, belum ada mekan. Ini semua bagi merah. Jangan. Anu lah. Jenis 6. Hakim 813. 3. 815. Asha. Dia dah jadi nama. Kalau nak tu. Main mentan bang. Ya ada di bang. Ada di rep dia. Tak bisa kepan. Ada ni tu ali dia. Tak ada nak kan. Ayo jom. Oh. Ah. Ada 6-0 dah. Apa yang 6-0? ID. Dia ingat tak ingat? Dia ingat berat kan? Hai! Kan? Dia ada bursi lah. Kamu ada? Diminta ada. Masih ID di sana tak? Ada qualified lah. Qualified lah. Kau pula lah. Ceknya lah. Cek. Tu siapa pun tak? Ya, bawa antar itu. Pinjam main tak? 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 Pinjam main tak?
4 Ini mula. Sepatutnya lah mula 2 3 4 5 ringgit. Sama. Apa ya? Eh, tahu. Aduh. Anak buah dia acu. Kalau kalah dong nang deh. Oh kalah. Okay. 3, 2, 1, go. Win, finish. Second play. Ya, patut 1000 poin. Cak bagi rock. Kita kena selamat kau ni. Buat luar ke ekstrim eh. Dia lompatin dia. Kopi tuan gosh. Aku pada ekstrim. Night Gadaino. Kopi. Hei, kosong. Mam jam combo mah. 3 2 1 go. Ni ai nu betul lah. Ada ke? Ada. Nak random ke? Eh, nak ni dorang ama. Nak menang lah. Ya. Ya sendiri disebut. Nak. Oh ya ke, rasa si kosong. Lawan aku dia ada te. Okey okey. Disebut. Hai. 3 2 1 go shoot. Pap 2 1 sebelah. Shoot. Oh, pom. Alim. Ni dah kasih dah. Kasih. Ni habis je pun. Sampai be. Eh, kau jadi sajana ke? Jemputan. Oh, trial lah. Trial one day ni. Eh, one match ya lah. Tinggal ya ambil baju ni. Kimak je. Sampai be. 3 2 1 go shoot. Oh. 3 2 1 go shoot. Finish. Nice Gadaino. Ya, gua tembak. Tulis clear ni. 6-2. Tuh dia bunuh dia. 4 ke? Ya, ikan. Baik. Alah, alah. Panah kru. Dah stop.